Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, ruqyah hubungannya dengan akidah. Nah, bila kepada kita ditanya apa hubungan ruqyah ini dimasukkan dalam bab akidah, apa hubung kaitnya ini? Ruqyah atau jampi mentera termasuk di dalam pembahasan ilmu akidah karena beberapa sebab. Mengapa masalah jampi pun Ustaz kata itu menyangkut masalah akidah? Sepintas lalu, bapa-bapa dan ibu-ibu, bila kita mula baca jampi, betul tak ada unsur meminta agar dilindungi oleh Allah? Supaya penyakit yang diderita oleh seseorang disembuh oleh Allah, dia ada kaitannya dengan keyakinan dengan Allah. Di antara sebabnya pertama, sebahagian jampi mentera mengandungi unsur memohon perlindungan kepada selain Allah, seperti memohon kepada jin, memohon kepada roh-roh suci dan lain-lain. Amalan ini ternyata syirik, dan syirik pula termasuk pembahasan akidah. Betul tak? Ustaz pernah dengar dan pernah baca seseorang mengamalkan wirid ini. Wirid itu maknanya amalan tetap. Apa makna wirid bu? Amalan tetap. Sebenarnya wirid tidak hanya terbatas kepada ucapan atau perkataan. Oh, dia itu wirid habis salat. Betul lah, istighfar 3 kali, subhanallah 33, alhamdulillah 33, itu namanya wirid. Tapi sebenarnya wirid dalam kamus, Ustaz ada sebut dalam wirid Rasulullah pagi dan petang. Di depan tu Ustaz ada sebut makna wirid dalam kamus bahasa Arab, sesuatu yang dilakukan secara berterusan, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Kalau saban malam ia qiyamul lail, tahajud dan witir, itu juga wirid namanya. Kalau ia melakukan saban minggu puasa sunat Senin Kamis, itu juga wirid namanya. Cuma wirid puasa, yang ini wirid salat sunat, yang ini wirid dalam bentuk bacaan. Dapat faham bu? Sebab dalam masyarakat kita biasanya bila disebut wirid hanya dalam bentuk ucapan. Dia tidak begitu. Luka ni gatal sedikit. Sebab hari ini dia mau dibuka jahitannya. Orang selalu sebut, ya Kak Emas selalu sebut, tanda tak baik. Amin ya Rabbal Alamin. Jampi yang Ustaz maksudkan, ibu-ibu dan bapa-bapa tolong nilai. Ada unsur syirik atau tidak dalam jampi ini. Jangan ikuti, ini jampi tak elok. Ya arwahal muqaddasah, ya rijalal ghaib, wa ya arwahal muqaddasah, istaghithuni bi ghawsatin. Ini adalah amalan salah satu tarikat. Ya rijalal ghaib, rijal plural dari rajulun, seorang lelaki. Rijal maknanya ramai, lelaki-lelaki yang ghaib, yang tak nampak. Wa ya arwahal muqaddasah, arwah, roh. Arwah plural dari roh. Roh satu, arwah itu ramai. Cuma orang kita saja, roh si anu. Maaf, arwah si anu. Arwah tu ramai. Wa ya arwahal muqaddasah, wahai roh-roh suci, istaghithuni bi ghawsatin, lindungilah aku dari malapetaka. Ada unsur syirik tak dalamnya? Ya. Dah jelas rijalul ghaib bukan Allah. Yang jelas arwahul muqaddasah bukan Allah.
Bila ditanya kepada mereka, mereka mulalah mendakwa kononnya rijalul ghaib itu Nabi Khidir lah, Nabi inilah, roh inilah, roh ini, wali-wali dan sebagainya. Mereka cuma ibu-ibu, ustaz dapati orang yang mengamalkan itu mereka sendiri tak faham sebab tak ada terjemahannya dalam bahasa kita. Yang kedua, mengapa ada kaitannya antara ruqyah dengan akidah? Sebahagian manusia terlalu bersandar kepada ruqyah, seolah-olah ruqyah yang memberi kesan terhadap penyembuhan penyakit, bukan Allah. Ini juga salah. Tak usah ibu-ibu tentang ruqyah, minum saja. Bila haus selalu minum. Apabila yang minum ini, yang dahaganya dah hilang mendakwa, yang menghilangkan dahaganya minuman, itu pun dah syirik. Apabila lapar lalu makan, lalu mendakwa makanan yang mengenyangkan, syirik. Yang mengenyangkan siapa? Obat hanya sebab, makan hanya sebab saja untuk kenyang. Nah, bila kita telan Panadol, lalu pening hilang. Bila kita mendakwa Panadol yang menghilangkan pening, syirik dah. Sebab kita dah meletakkan kuasa pada Panadol. Padahal yang menyembuhkan kita siapa? Allah. Peranan Panadol hanya penyebab sahaja. Oleh sebab itu, ruqyah, kita baca jampi ini, itu hanya sekedar sebab. Andai kata dengan jampi-jampi tersebut lalu kita sembuh, tetap yang menyembuhkan adalah Allah. Yang ketiga, sebahagian ulama membenci ruqyah dengan dakwaan kononnya ruqyah atau jampi mentera bercanggah dengan konsep tawakal pada Allah. Padahal sebenarnya ruqyah tidak bercanggah dengan tawakal, karena ruqyah hanya sebab saja untuk mendapat perlindungan Allah. Nah, 3 sebab inilah menyebabkan bahawa ruqyah dihubung kaitkan dengan pembahasan akidah.